Farida Lisa Supian, ketua-ketua jabatan dan juga rakan-rakan yang saya hormati sekalian. Baik, pada petang ini kita akan mengadakan jiraiwara kemaskini fokus dan juga skop penyelidikan tahun akhir bagi sarjana muda pendidikan FSM. Jadi kemaskini bagi untuk FYP tahun untuk semester ini adalah hasil daripada wacana akademik yang telah diadakan dalam kalangan semua, boleh kata semualah pesyarah pendidikan FSM pada 2 Mac lalu. Jadi kemaskini bagi fokus dan juga skop FYP ini adalah melibatkan perkara-perkara berikut. Yang pertama ialah objektif, soalan dan juga topik kajian. Yang kedua adalah berkaitan dengan reka bentuk kajian. Yang ketiga adalah pembangunan modul, kit, ABM, BBM, aplikasi, permainan dan juga PDPR, iaitu PDPR, okey. Kajian rintis dan juga teknik persampelan, dan yang terakhir ialah dari sudut pelaporan dapatan kesahan dan juga kebolehpercayaan. Jadi perkara-perkara yang telah dikemaskini ini telah pun dimasukkan di dalam e-book garis panduan projek penyelidikan tahun akhir. Jadi sekarang ni untuk semester ini, iaitu semester A202, e-book ini telah menjadi edisi kedua. Ya. Jadi e-book ini juga telah di akan di-upload oleh ataupun akan dimuat naik oleh fakulti di laman web ataupun di laman sesawang rasmi fakulti dalam masa terdekat. Namun penyelaras dan juga pesyarah yang terlibat dengan FYP telah diberikan naskah terbaru ini. Ya. Baik, tanpa saya membuang masa, saya ingin menjemput Dr. Toh daripada Jabatan Fizik untuk memberi penjelasan ataupun jiraiwara yang lebih terperinci terhadap aspek-aspek yang telah dikemaskini ini untuk taklimat pada petang ini. Jadi saya silakan Dr. Toh. Okay, terima kasih. Okay, sama-sama. Okay, terima kasih fakulti ya memberi peluang kan. Untuk saya bentangkan kan, betul tak? Ha? Kita mestilah ucapkan terima kasih. Ya? Okey, so sekarang ni saya dah sediakan sedikit dah maklumat. Ha? Kejap, ha? Saya buka file dan sharekan. Ha? Okey, saya tak ada makeup, ha? So saya tak on lah kamera saya ya. Saya make bolehlah. Okey, sedang okey, semua dah boleh nampak screen saya kan? Okey, so saya akan secara pantasnya membeli maklumat tersebut. Azizi ada? Boleh tanya Azizi, dah upload tak yang file tersebut? Boleh bagi kita link? Kalau apa dia tu? Testing. Ah, dah upload tak? Saya takut internet saya ada masalah sikit, eh? Tapi tak apalah. Saya harap boleh dengar. Kalau kalau bagi sesiapa yang tak jelas, boleh tanya terus. Ataupun kurang, kalau internet saya bermasalah, sila beritahu. Eh? Okey, inilah garis panduan yang seperti Dr. Tamizi yang katakan. Eh? Saya panggil dia GPFYP lah, edisi kedua tahun 2021. Okey. So saya dah buat sedikit apa rumusan lah. Rumusannya adalah skop tahun ni adalah tidak berubah lah. Dia FYP boleh buat modul, permainan, aplikasi, ABM, BBM, PDPR. Sorry Dr. Toh. Ya. Yeah. Skop tu one more kalau you bangunkan aktiviti PDP. Bangunkan aktiviti PDP. Ha, bangunkan aktiviti je. You bukannya buat modul ke apa, tapi you reka bentuk aktiviti pengajaran dan pembelajaran pun boleh masuk juga.
Macam okay, pelajar saya, macam pelajar saya buat aktiviti STEM tu ya. Boleh, boleh. Okey, ya. Yang penting logik lah, kita boleh terima bagi ataupun kita panggil dia sebagai inovasi pendidikan lah. Okey, jika dia buat inovasi pendidikan ataupun produk lah, boleh dalam bentuk aktiviti, boleh diterima. Okey, untuk leka bentuk kajian perpustakaan, sebenarnya dia adalah dibenarkan masa COVID ini sahajalah. So, bagi sesiapa yang berminat, boleh rujuk sendiri mungkin ke surat 4. Nah. Okey, leka bentuk kajian, okey, leka bentuk pembangunan nah, untuk mulai sekarang. Mungkin kita bagi dia sedikit perubahan. Maksud dia pelajar akan lebih ke pembangunan sahaja. Dan pembangunan itu mestilah berpandukan kepada sesuatu model. Okay, instructional design. Ataupun kita boleh seperti Eddy model. Okay, Azure, Shide, Waterfall yang difikirkan logik. Okey, kalau buat apps mungkin boleh dia boleh pakai waterfall dan sebagainya. Okey, untuk reka bentuk okey dan untuk maklumat DDR adalah tidak sesuai di peringkat ISMP sebab DDR dia ada tiga fasa. Terutamanya fasa yang pertama itu adalah melibatkan keperluan analisis yang memerlukan pelajar mengambil lebih masa sebelum membuat pembangunan. Okey, itulah yang kita nyatakan adalah tidak sesuai lah jika pelajar masih ingin nak gunakan DDR itu kita pun tengoklah pelajar tersebut lah sebab kita dah nyatakan tidak sesuai. Kalau dia nyatakan dia DDR maka dia perlu ikutlah fasa-fasa yang ditetapkan DDR. Okey, untuk maklumat kajian experimental ataupun experimental design adalah tidak dibenarkan lah semasa COVID inilah. Selepas COVID, selepas PKP mungkin kita akan benarkan lah. Tetapi itu untuk semester yang akan datang lah. Okey, bagi leka bentuk kajian, okey, ataupun desk research design, okey, dia adalah lebih ke systematic review, okey, ataupun comprehensive tentang satu train amalan, okey, kesan pelaksanaan ataupun pendekatan baharu. Okey, untuk objektif. Objektif, semasa pelajar menulis objektif, okay, dia perlulah dalam satu pernyataan yang umum, iaitu kemungkinan mereka nak buat pembangunkan modul, kit, ABM, BBM, aplikasi, okey, permainan dan sebagainya, PDPR, aktiviti. Okey, selepas tu mereka perlu menentukan kebolehgunaan, keboleh laksanaan ataupun keboleh mainan berdasarkan apa yang mereka bangunkan. Okey, berkenaan dengan RQ Research Questions, okey, bagi modul mereka boleh adakan adakah modul mempunyai kesahan yang memuaskan, adakah modul tersebut mempunyai kebolehpercayaan yang memuaskan. Bagi RQ yang lebih ke inovasi PDP itu, adakah kit, okey, adakah inovasi tersebutlah mempunyai kesahan yang memuaskan? Adakah inovasi tersebut mempunyai kebolehgunaan, kebolehlaksanaan, kebolehmainan? Kebolehmainan ini untuk permainan sahajalah bagi sesiapa yang membangunkan produk permainan yang memuaskan juga. Okey, jika ada soalan boleh berhentikan saya. Dan untuk maklumat dalam FYP guidebook ini, okey, telah nyatakan topik okey yang topik bagi pelajar FYP adalah bidang pendidikan yang berkaitan dengan kurikulum sekolah yang menggunakan kurikulum standard sekolah menengah. Okey, kenapa ini dinyatakan? Salah satunya adalah daripada TNCA kita lah. TNCA kata kita perlu lebih fokus kepada lebih fokus ke sekolah menengah. So itulah sebabnya KSSM telah dinyatakan sini. Tetapi, okey, ada semua ada tetapilah. Jika pelajar dia mengambil, contohnya dia mengambil data di universiti dan dia ingin buat sesuatu yang berkaitan dengan peringkat universiti,
saya cadangkan mereka cubalah buat sesuatu yang berkaitan dengan KSSM jugalah. Masa dia bolehlah dia rujuk ke KSSM. Kemungkinan dia punya tahap dia adalah lebih tinggi sedikitlah. Okey, ada tak sesiapa nak komen sedikit tentang page ini? Jika tiada, saya akan teruskan. Sorry, Dr. Toh. Ah, boleh. Nak tanya, topik tu mesti memang topik level sekolah menengah je lah. Kalau peringkat universiti tak boleh lah. Okay, so saya buka kepada semua lah. Okay, sebenarnya okay, thank you. Ya, terima kasih. Okay, so sekarang ni kebanyakan koordinator FYP ada di sini. Bolehlah kita bincangkan bersama lah. Ini adalah nyatakan dalam GP kita sebenarnya. So, macam mana pagi yang lain? Kalau ikut CLO kursus, macam mana? CLO kursus ada nyata tak? Ataupun dalam sinopsis ke ada menguatkan tak? Tak ada, So, kalau ikut itu, okay. Sebab you ada banyak kekangan tu disebabkan COVID. Tapi kalau pelajar nak buat peringkat universiti, yang itu yang kebanyakannya buat baru ni semuanya bagi pada guru pelatih. In fact, kan? Tak yalah, of course lah tajuk tu, tajuk mungkin tajuk sekolah lah. Tapi pada saya kalau you dah nak dapatkan guru pelatih sebagai responden you, mungkin kesesuaiannya ialah menggunakan satu daripada yang boleh dibuat ialah gunakan tajuk di peringkat universiti lah, kan? Sebab dalam sinopsis dan dalam CLO tak ada mengahadkan level dari segi level topik ya. Tu je cadangan saya. Okay. Ada komen lain? TDA nak bagi sedikit komen tak berkenaan dengan topik ini? Dr. Toh, jadi dibolehkan ya Dr. Toh tidak tertakluk kepada semua kurikulum sekolah saja ya Dr. Toh eh? Kiranya kalau dia nak inovasi tentang peringkat universiti punya subjek pun boleh juga kan? Okey, boleh. Terima kasih ya. So sebab kemungkinan kita nanti tak ada dalam CLO kan? Ha, jadinya mungkin siapa yang nak buat yang dalam kurikulum sekolah digalakkan kan? Tapi mungkin kita galakkan lah. Okey, kita dalam bentuk galakkan lah. Digalakkan untuk buat research berkenaan dengan KSSM lah. Jika memang ada kekangan ataupun pelajar memang buat sesuatu projek yang berkenaan dengan level universiti, maka dia bolehlah bagi peringkat universiti ya. Okey, terima kasih. So saya teruskan. Okey, untuk reka bentuk pembangunan ini, so mulai sekarang kita tak panggil dia DDR lah. Kalau sebelum ni kita sentiasa kata DDR kan, sebenarnya DDR dia adalah satu term lah yang dibangunkan oleh sekumpulan researcher. Okay, sebenarnya dia adalah nama saja. Contohnya kita ada DBR, Design Based Research. Kita ada banyak lagi lah nama-nama khas. So maka kita bagi dia nama yang lebih umum lah, iaitu leka bentuk kajian pembangunan. Okay. So untuk kalau kita tengok balik jadual ini, okay, pelajar mesti lakukan kesahan. Kesahan termasuklah kesahan instrumen, okay, dan kesahan modul, kit, okay, ABM, BBM, aplikasi permainan dan PDBR. So mereka perlu lakukan juga kebolehpercayaan instrumen dan modul. Okay, selain itu mereka perlu lakukan kebolehgunaan. Dan kebolehgunaan sebenarnya dia adalah instrumen lah. Dia selepas kita kesahan instrumen dengan kebolehpercayaan instrumen, maksud dia selepas pilot, maka mereka perlu conduct the real research lah, on the real sample, iaitu menggunakan usability, okay, kemungkinan feasibility ataupun playability. Okay, untuk maklumat, kesahan ini, okay, instrumen perlu ada di bab 3 lah, jika kita nak laporkan data-data dia. Untuk kesahan modul, perlulah lapor dalam bab 4.
bagi kesahan, boleh percaya instrumen juga dilaporkan. Biasanya kita akan guna Compass Alpha lah. Okey, jika instrumen melibatkan Likert scale. Okey, untuk yang bahagian bawah ini, kepercayaan modul, kepergunaan ataupun data analisis sebenar, dia adalah dilaporkan dalam bab 4. Okey, kajian rintis dan teknik persamperan. Okey, untuk pilot seperti yang dinyatakan dalam buku GPFYIP ini, 15 responden adalah diperlukan untuk pilot. Okey, selepas tu mereka perlu cari respondents benar iaitu teknik persamperan secara rawak untuk kuantitatif. So it's a random sampling for quantitative. Okay, mereka perlu nyatakan populasi kajian. Selepas populasi kajian, mereka perlu nyatakan juga accessible population. Sebenarnya contohnya dia tulis sekolah menengah, takkanlah dia nak buat satu Malaysia sekolah menengah kan? So mestilah dia perlu ada accessible dia. Okay, contohnya accessible mereka hanyalah sekolah menengah di Tanjung Malim, contohnya macam itulah. Okey, untuk size sample mengikut Glizzy Morgan lah. Glizzy Morgan ni dia akan penting lah sebab dia bilangan dia akan jadi besar. Bagi saya, jika mereka boleh dapatkan size sample yang selain Glizzy Morgan ni pun dibenarkan lah. Yang penting mereka perlu nyatakan di mana mereka rujuk. Okey, untuk cari size sample sebenarnya tidak kita tidak paksa lah gunakan Glizzy Morgan ini sebenarnya. Okey, selepas tu bagi kualitatif ataupun teknik persamperan tidak rawak ataupun non random sampling sample mengikut konsep ketepuan data. Bagi yang sesiapa berminat, dia perlu carilah pakar dalam kualitatif lah. Untuk maklumat, saya kurang pakar tentang kualitatif. Okey, ada soalan tak? Dah habis ke? Begitu cepat ke? Tu dah sampai ke? Ada tu. Buka balik sampel tadi. Sampel? Inilah sampel. Okey. Teknik persampelan ni, yang kuantitatif ni, is usually survey apa semua tu kan? Tapi kalau you buat macam kita kan, kita fokus kepada membangunkan inovasi tu kan? Betul. Dan bila kita nak cari dia punya keboleh gunaan, or in fact kalau kita buat experimental pun, tapi kononnya kita tak benar kalau buat experimental ni kan? Jadi kita setakat cari keboleh gunaannya misalnya, pun tak perlulah maknanya mengikut sample size Frenchie Morgan tu sebenarnya kan? Kita is a very ya, kalau ikut nanti dia mati ni yang pelajar mati. Sebab dia deal dengan perkara apa inovasi tu nak kena ada, you know, you tak boleh nak bagi kepada 100 orang misalnya, I don't know. Tapi apa pun kalau nak buat ikut betul-betul dia, you kena tengok populasi lah. Maknanya kalau you nak beri pada guru pelatih macam selalunya pelajar buat sebelum ni because of COVID, guru pelatih misalnya ada 180. Then kalau you tengok sample size ikut Frenchie Morgan tu, adalah diberi kat situ. So adakah dibenarkan, kita nak bincang, adakah dibenarkan misalnya kita ambil 30 saja? Macam cara you cakap tadi, kemungkinan tak perlu ikut sample size Frenchie Morgan. Adakah 30 dah okey walaupun populasinya 180? Is that okey? Macam mana tu? Okey, saya buka bagi ahli mesyuarat yang lain lah sebab takut jawatan lain ada idea dia sendiri. Bagi saya okey je, yang penting dia ada nyatakan. Sebenarnya kalau kita cari balik untuk cari maklumat, satu kumpulan dia lebih 30 dah boleh diterima. Okey, so bagi jabatan lain, adakah memang maksudnya memang nak strict on Frenchie Morgan ataupun macam mana? Sebab kalau biasanya kalau kita buat experimental research memang kita punya sample size tak banyak. Yang penting at least ada macam 30 macam tu satu kumpulan experimental contohnya kan, dan kumpulan control tu 30 orang tu selalunya lah. So it's a small group lah because you nak buat experimental research kan. But now kita tak kata dia experimental lah, kita kata dia
Dia lebih kepada survey lah. Cuma yang kita nak kelompok yang melihat kepada inovasi kita tu kan. Jadi seorang kita tak bolehlah fikir macam survey yang besar tu eh. So kita nak bincang kat sini, adakah sample size kita tu nak betul ikut Kerasi Morgan ataupun kita boleh terima kalau misal kata kepolehgunaan inovasi, misalnya you buat satu kit, you beri kepada 30 orang saja misalnya. Is that okay? Okay, mari bagi komen yang lain. Ataupun tulis dekat the chatting, chatting pun boleh. Saya dah lihat chatting. Saya Dr. Rahida. Sebab saya tak boleh nak tulis dekat chat tu, saya tengok macam tak boleh untuk everyone. Macam ni, mungkin saya nak tanya kalau lock code. Lepas tu saya nak tanya, kalau guna convenient sampling boleh tak doktor? Okay, ini memang susah sikit kalau ikut kuantitatif memang tidak dibenarkan lah. So pelajar perlulah ada pemilihan secara random. Tetapi random ini dia ada banyak caranya sebenarnya. So dia bolehlah tengok balik apakah cara random yang dia gunakan. Contohnya kita boleh gunakan cluster random sampling. Kalau dia nak guna simple random sampling pun boleh juga jika dia ada kemampuan tersebut lah. Okay. Simple random sampling sebenarnya sukar kalau buat yang kita punya research. So you mungkin nak kena kelompok-kelompokkan dia. Guna cluster lah yang saya rasa boleh lebih lebih sesuai lah digunakan. Tapi kena bergantung kepada populasi juga. Kalau bilangan populasi kecil, kemungkinan kita terpaksa ambil semua, tak payah sampel lah. Kalau ambil semua, kita nyatakan all population lah, maksudnya tak ada teknik persampelan lah. Kalau population, kalau population tu kecil. Okay, boleh doktor? Ada siapa nak komen? Assalamualaikum, datang petang. Nak tanya juga, nak bincang di sini lah. Sebab kita salah satu penghasilan kita adalah penghasilan inovasi. Kita patah balik kepada konsep inovasi itu, dia nak menyelesaikan isu pelajar tersebut ataupun isu pelajar secara general. Tapi kalau saya nampak di sini, kalau kita nak menyelesaikan isu pelajar tersebut secara isu pelajar itu sahaja, maksudnya dia tak perlu kepada persampelan, dia macam ibarat action research ataupun kajian tindakan sajalah, sebab dia menyelesaikan isu tersebut, kita pula menggunakan perkataan eksperimental sebab dia mesti ada pre and post lepas tu kan. Cuma saya tak faham kat situ lah, maksudnya kenapa kajian tindakan kita tidak dimasukkan dalam FYP ini, sebab kalau kita melaksanakan benda itu sebab dia terus pada purpose sampling, sebab dia menyelesaikan isu pelajar yang dia inovasikan benda itu untuk menyelesaikan isu pelajar itu saja. Jadi dia tak terkawal dengan teknik persempelan ke, tak terkawal dengan populasi dia. Itu saya nampak di situ je lah. Kalau ada boleh perbincangkan di sini. Bagus, terima kasih. Itu adalah action research kan, betul tak? Ya, action research macam tu. Memang you, because dia ialah kajian untuk menambah baik amalan pengamal. Jadi konsep dia tak sama sangat dengan research yang biasa kan. So you are the practitioner, you want to improve your practice. You do research on a group of very focused group lah. So kalau macam cikgu kat sekolah tu, kelas dia, dia ambil kelas dia aja. Tu memang I suppose itu panggil purposive lah kan. Kita nak purposely tambah baik pembelajaran pelajar dalam kelas kita. Dan kita nak lihat apa amalan kita yang kita boleh tambah baik supaya pembelajaran tu lebih berkesan kan. Tapi tak tahu kenapa tak masuk dalam action research, tak masuk dalam kajian FYP ni, tapi rasanya sebelum ni ada pelajar buat kajian tu kan? Tapi betul, memang. Okay, kita bincang balik sedikit lah tentang action research ini. Sebenarnya FYP ini pelajar kita, dia bukan apa, sebenarnya dia bukan cikgu. Itu yang masalah utamanya. Dia sebenarnya dia tak nampak apa masalah yang berlaku di sekolah, apa yang berlaku di kelas. Apa yang kita buat itu adalah kita assumption saja. So itu yang menjadi isu tentang action research kot. Tak, Dr. Toh. At one point dulu memang ada masa kita ubah KPD tu kan. Kita memang ada masukkan di mana kita dalam KPD kita ajar pelajar bagaimana nak buat kajian tindakan.
Betul, kan, dan sebolehnya dia akan pergi LM. Masa tu LM of course lah 16 minggu. Dia pergi LM, dia collect data, kerja tindakan dia masa LM. And then dia share dapatan tu dalam kursus seminar refleksi. So at one point memang budak buat, dia jadikan FYP dia lah juga. Maknanya orang kata sambil menyelam minum air ke something like that. Masa tu dia terima. Lepas tu disebabkan kita punya fakulti tidak akan pelajar buat inovasi, jadi that's why macam kajian tindakan tu dah terkeluar. In fact, survey-survey biasa pun dah tak ada. Itu je lah. Sebab kita nak fokus kepada inovasi sebenarnya. Inovasi yang memanglah mengubah cara pengajaran pun is an innovation sebenarnya. That's why saya tadi kata buat masuk aktiviti PDP tadi yang tak ada dalam dalam yang asal tadi kan. You ada permainan, ada kit, ada apa tu. Inovasi juga boleh berlaku dalam bentuk aktiviti PDP. You nak innovate cara mengajar tu. Yang tu pun boleh juga sebenarnya. Tapi jadikan dia macam kajian biasalah, bukan maknanya kajian tindakan lah. Walaupun so you implement aktiviti tu, tengok apakah dia, kalau tak tengok keberkesanan pun sebab kata jangan buat eksperimental, tengok dia boleh laksana tak, keboleh laksanaannya yang tu. Tapi bukan kajian tindakan lah. Betul. Semua orang betul. Yang penting kita tahulah apa yang kita nak buat lah sebenarnya. Yang kurang pakar tu mungkin dia boleh lujur koordinator tanyakan ke kesesuaian kot. Yang kesesuaian dilaksanakan lah. Ataupun minta pelajar tanya balik pengajar lah adakah sesuai dijalankan juga. So memang tak. Okay, saya select isi. Dengar macam terima kasih Dr. Ikhwan dan terima kasih Dr. Nurul. Saya ada yang lain tak? FYP, koordinator FYP lain nak komen sikit ke? Dapat juga online ni, nampak nama orang. Dr. Toh, saya nak tanya yang pasal tadi tu kan, tentang saya sample untuk kajian empirical. So kita belum decide lagi lah tadi macam pertanyaan Dr. Nurul tadi, adakah kita betul-betul nak mengikut kepada saya sample kerajaan Morgan ataupun cukup sekadar kita memberitahu bahawa sekurang-kurangnya 30 orang sample untuk for example persepsi kebolehgunaan ke, ya, betul, permainan ke. So kita boleh decide tak untuk yang tu? Boleh, memang boleh decide. Sebenarnya kalau Clancy Morgan ini, apa tujuan Clancy Morgan? Itu yang kita perlu fikirkan. Clancy Morgan, the aim is to generalize to the whole population. So jika kita buat sesuatu kajian, kita tak nak generalize. Kita mahu generalize dalam kumpulan itu saja, dah cukup. Tak semestinya dia nak generalize sampai universiti UM ke USM ke kan. Sebab statistik pelajar adalah statistik deskriptif kan. Deskriptif pun pelajar tak boleh membuat penyataan yang untuk membuat generalisasi tu. Yes. Yes, Dr. Tu. If you just use descriptive statistic, walaupun you are ikut teknik persembelian you rawak and then saya sample you ikut Craig Morgan, you masih tak boleh generalize. Apa-apa dapatan yang you ada tu hanya untuk sample you sahaja because it's descriptive, dia tak ada power untuk mengeneralisasi. When you go into t-test, all this inferential statistic, barulah you boleh generalize daripada sample you tu. Apa-apa you dapat daripada sample tu ialah can be generalized to the population. Cumanya bila kita buat sample rawak dan juga ikut size sample ikut Crutchy Morgan tu, dia I don't know ada tak bezanya. Saya selalu fikir apa bezanya menjeneralisasi dengan mewakili. Saya pun kadang-kadang kabur juga. So you nakkan dia sebagai wakil, I don't know whether that would be also can be called generalization. Tapi yang saya tahu dalam statistik, kalau descriptive memang you tak boleh kata ada external, you can generalize to the population. Tak boleh cakap macam tu. Kalau you setakat guna statistik descriptive. Okay, boleh. Saya tak tahulah orang-orang lain yang mana yang mengajar kursus metodologi, ada ke komen apa-apa ke saya salah faham. But that one is, I'm quite sure of that. Descriptive statistic is only can be applied to the respondent. So that's why kita nak kalau respondent, kalau
populasi kita besar, kenalah responden tu mengikut ratio yang dalam populasi supaya, you know, kalau besar, saya tengok dalam Crashy Morgan, walaupun you ada sejuta populasi you, akhirnya you punya sample is only 300 something, dia macam tu. You tak perlu sampai 1,000 pun. Jadi dia dah melambangkan, walaupun you tak generalize, tapi dia, I don't know, dia dah mewakili, dia, you dah cukup orangnya, cukup sample tu nak say something, about what is going on. Cumanya, strictly speaking, you tak generalize kepada populasi lah, itu je lah. Memang. So, bila penyelia, dia kalau dia baca betul-betul pelajar itu, kita perlu elakkan lah semasa dia buat conclusion, semasa buat discussion. Yeah. Janganlah over expression tu kan. Kata tak boleh apply kepada KPM or macam hebat kan. Tak boleh. Itu conclusion. Ya, yeah, selalu kadang-kadang tak buat conclusion tak berdasarkan data yang dia kumpul. Okay. Satu kelemahan yang selalu ada. So bolehlah kita tetapkan 30 kot. Bagi saya okey je 30. Tetapi bila mereka menulis itu perlu berhati-hatilah. Yalah. Bolehlah. Kurangnya bolehlah. Fokus proper situ je lah. Okay. So 30 ya? Okay. Boleh. Nanti. Nanti mungkin kita dalam buku FYP tu boleh tukar sikit kot. Nanti kena edit sikit lah. Cumanya, Dr. Toh, kalau if you want to, you know, bila you nak lapor secara proper ikut methodology research, kalau ini, okay, ni dah nampak lah kan, you ada berapa populasi, and then berapa besar-besar, you ada something you fall back on to. Tapi kalau you kata 30 tu, you know, on what basis 30 is okay. Mungkin nak kena cite somewhere agaknya untuk dapatkan, untuk katakan yang 30 pun okay, bukanlah persetujuan kita aja, you know, sebab bila kita nak buat proceeding, bila kita nak buat proceeding nanti apa kan, kita tak usaha nak, kita nak justify macam mana tu ambil 30 aja tu misalnya lah, you know. Ada, memang buku ada nyatakan apa, kumpulan kalau buat eksperimental hanya dua kumpulan sahaja cukup kan. Bukannya kalau buat eksperimental, ada pensyarah dia nyatakan mesti ya perlu ikut Crazy Morgan juga. Saya memang nampak lah. Itu yang tak patutlah jika pelajar dah ada site somewhere kan. Kata buku itu menyatakan. Yeah. In fact, saya tahu saya ada yang kata minimum if you do experimental, minimum to 15. Tapi nak kena site tu, saya tak ingat siapa dia. Statisticiannya yang kata 15 pun okay, you know. But that is for experimental research. Bila you ada kawalan pula experimental. But ours is not so. Ours is basically survey lah kan. Kita nak tahu apa pandangan dia tentang sama ada boleh laksana tak benda ni kan. So survey ni selalunya dia bawah ni lah. Bawah Crashy Morgan punya sample size lah. Nak determine dia. So kalau kita nak tetapkan 30 pun okay. Mungkin kita, peringkat kita boleh lah tanda okay, tapi kalau misalkan kata you nak publish paper, you know, on what basis you kata 30, or is it flexible dari segitu? I don't know. Mana tu? Tiada masalah. Kalau publish paper memang tiada masalah. Yang penting kita tengok kita bagaimana menulis saja. Okay dia kalau publish paper. Dia publish paper setakat ini ya. Memang tiada isu tentang Crazy Morgan. Yang isu dia adalah UPSI saja bagi saya. Lagi straight kan? Secara jujur. Okay. Boleh terima? Okay. Tu ini sangat jujur ya tu. Okay. So lagi macam mana? Okay. So ada apa nak komen? Kalau tak ada, kita akan dah selesai lah untuk yang 15 responden untuk kajian rintis tu ada rujukannya, mungkin saya tak letak dalam panduan, tapi nanti saya akan letaklah daripada Muhammad Majid. Boleh, terima kasih Mezi, terima kasih. Boleh. Baik. Taklah sedikit. Okay. Okay, saya nak tanya, jadi mana kata 15 responden untuk pilot dan 30 untuk kajian sampelan rawak macam tu. Betul, boleh. Itu actual data yang tu pilot data. Yang teknik persampelan rawak itu lebih ke cluster random sampling lah.
maksudnya kita pilih satu kumpulan lah. Kemungkinan kumpulan tu dia okey, masa dia kumpulan tu dia lebih 30 okey je. Yang penting dia apa yang kamu pilih secara kumpulan lah, bukan secara simple random sampling kan. Sebab kalau simple random sampling, you kena tahu nama setiap orang dalam populasi tu. And then you kejar mata cabut 30, you know. So dapat nama Aminah naik, you kena pergi tuju dekat Aminah tu. Aminah tolong isi borang. Kalau dia tak setuju, you kena kejar balik cabut satu lagi. Nama lain naik. Sebab you cukup 30. That would be simple random sampling yang sebenarnya tak simple. Ataupun guna apalah, systematic pun boleh. Kamu nak susun dia ikut pencapaian. Okay, lepas tu you baru pilih odd number ke even number. Tapi ke still sama lah. You kena tahu setiap individu dalam populasi tu. Ya, betul. Memang perlu tahu lah. Ya. Yeah. Okay, teruskan. Okay, itu saja untuk semester 6. Ya, ada soalan lagi. Doktor Toh, saya Zila. Hello Zila. Tu nak tanya, kalau macam untuk proses kesahan kan kita ada pakar kesahan instrumen dengan pakar itulah pakar yang akan jadi pakar kesahan instrumen ke kit ke kan. Yep. Untuk pemilihan pakar tu memang ada teknik persampelan juga ke ataupun kita pilih sahaja pakar based on okay dia contohnya yang ni kita buat kit untuk sekolah menengah, so kita ambil pakar daripada cikgu sekolah menengah pengalaman lebih 10 betul tahun and all that. Yeah. Dia tiada. Okay, dia tiada okay, teknik tiada tu. Okay. Yang penting tengok apakah cara analisis kamu lah. Itu saja. Okay, cara analisis contohnya kamu nak guna yang siapa ini kan yang nyatakan ini apa? Shidik dengan Jamaluddin. Sebenarnya dia nyatakan kita boleh gunakan percentage of agreement. Yeah. Percentage of agreement. So jika you dalam melebihi percentage of agreement itu bolehlah diterima. Kalau tak melebihi itu sepatutnya pelajar perlu apa buat perubahan dan hantar balik kepada pakar tersebut untuk dinilai dan bagi persetujuan tersebut. Okay, jika kamu guna CVI, CVI contohnya kamu nak tak nak. Sebab CVI kalau less than 6 pakar, dia memerlukan dapat satu dah, satu poin. Satu poin bermaksud dia semua setuju. 100% agreement. Yeah. Okay, jika kamu lebih 6 orang ataupun 6 dan ke atas, dia bolehlah 0.8 ataupun 0.9 lebih lah. Maksud dia bolehlah ada segelintir pakar yang tidak setuju. Dia contohnya macam tu lah. Yang penting cara analisis kita dan macam mana nak analisis itu. Cumanya Dr. Toh. Dr. Toh. Tadi Dr. Zila tanya tentang persampelan. Yang kita pilih pakar tu kita tak panggil persampelan lah ya? Tak ada, tiada. Dia tak panggil persampelan ni. Perlu logik. Maksud dia perlu logik lah. Dia ada kriteria lah kenapa kita nak include dia. Ya, kalau lampu tu maknanya kriteria apa yang you pilih dia tu sebagai you punya pakar. Tapi kita tak panggil lah persampelan yang tu. Ya, kita Ya. Okey, lagi boleh tanya soalan lah. Kita sesi Q&A ya. Esok pun ada ya. Esok pro forma Q&A ya. So, siapa semua boleh jumpa hadir ya. Tuh selalu jawab soalan je. Tak ada kerja lain lah. Okey. Good evening tuh. Dr. Adiba here from Bio. Adiba. Untuk soalan yang bukan soalan lah, the slide yang berkaitan dengan apa tadi kesahan kan? Boleh pusing ke kesahan tadi balik tak? Saya rasa yang tu rasanya banyak kekeliruan tu, baik tanya soalan cepat. Betul. Cepat. Apa ni? Sebab macam ni, usually kalau dekat bahagian kesahan ni, saya banyak kalilah semak ada yang guna CBI macam Dr. Toh sebut, ada yang guna Copenhagen pula tu nama negara. Okay, tapi ada satu lagi, saya tak pastilah daripada masak mana. Very simple, dia menggunakan percentage. Adakah itu diterima? Dia macam, dia dapat kesahan, dia kira, dia total up and then by percentage. Adakah itu diterima? Ya, itu ada. Saya nak tahulah. Itulah saja. Terima kasih. Itulah yang ternyata di sini, Shidik Jamaluddin Shidik, tu memang Shidik pakai percentage biasa je. Diterima. So boleh diterima lah. Asalkan dia side. Sebab dia dah side kan, diterima. Ya. Okay, asalkan dia side. Okay, terima kasih. Sama-sama.
Tapi untuk master, untuk master dengan PhD, kalau boleh kita buat yang advance sikit lah kan. Ya, yeah, ya. Yeah. Kalau kalau kita tengok Shideh ini, dia macam terlalu simple lah. Bagi saya lah. Mungkin yeah, bagi orang lain rasa okey pun boleh jugalah. Ya. Yeah. Mungkin tak dia tanya, tapi faham ke masuk boleh percayaan modul tu? Boleh terangkan Dr. Nurul sambil-sambil kita ada record. Keboleh percayaan modul tu banyak budak buat tu kalau dia gunakan Sidik punya model, dia buatlah keboleh percayaan modul sebab dalam dunia ni Sidik aja yang buat keboleh percayaan modul kalau you nak tengok rujukan orang lain tak ada. Betul, memang tak ada. Jadi kalau pelajar nak guna keboleh percayaan modul, maksudnya dia refer kepada Sidik lah. Dan kalau you tengok dalam Sidik punya tu, keboleh percayaan modul maksudnya ialah darjah persetujuan antara responden tentang tentang modul itu boleh capai objektifnya dan tentang aktiviti dalam modul itu boleh diikuti oleh responden. Jadi dia lain sebab pelajar bila saya tengok dalam dia punya operational definition tu, dia pergi operational definition keboleh percayaan modul tu macam operational definition keboleh percayaan instrumen, which is not right. Sebab kalau instrumen, it is the consistency of the instrument measure what it is supposed to measure. How consistent how consistent the instrument measure what it is supposed to measure, which is very different from darjah persetujuan antara responden tentang modul itu boleh capai objektif modul dan aktiviti dalam modul tu boleh diikuti oleh responden. So jauh beza tu dia punya maksud tu so kena tengok balik sebab ramai pelajar yang memberi definisi operasional tentang keboleh percayaan modul tu macam definisi keboleh percayaan instrumen. Dan instrumen nak dapatkan keboleh percayaan modul itu itemnya mestilah cerita tentang boleh capai objektif dan boleh ikuti aktiviti. Sebab dia punya konsep tu, dia punya definisi operasional tu seperti itu. So dia very specific. Yang saya pernah pergi bengkel Jamaluddin yang tulis buku tu dan dia pernah cerita dalam tu, dia kata dia pernah tak tahulah dia bos ke apa, tapi dia kata dia pernah failkan budak PhD disebabkan instrumen keboleh percayaan modul tu bukan mengikut konsep yang dia bawa tu. Item dia jangan cite dia lah. Item tu tidak menggambarkan konsep keboleh percayaan modul. Of course bila you nak cari keboleh percayaan modul, bila dah you dah buat keboleh percayaan item dalam soal sidik keboleh percayaan modul tu mengikut apa yang saya sebut tadi. Jadi bila nanti akhirnya memang you akan calculate alpha juga. So alpha of the instrument keboleh percayaan modul tu is keboleh percayaan modul. So dia tally tu you sebenarnya cari alpha juga kan akhirnya kan. So alpha keboleh percayaan instrument keboleh percayaan modul tu is alpha for the keboleh percayaan modul. Tak tahu lah terfaham ke tidak tu. Kau tak faham tanya. Okay. Dr. Nurul, saya kurang faham Dr. Nurul. Misalnya keboleh percayaan instrumen dengan keboleh modul tadi. So maksudnya kalau dia buat modul, instrumen tu Instrumen tu kalau bila kita cakap you keboleh percayaan instrumen tu sebenarnya banyak. Kalau you nak cari keboleh gunaan modul contohnya, then you kena ada instrumen keboleh gunaan. Jadi instrumen keboleh gunaan itu perlu ada keboleh percayaan. You see that? Semua instrumen yang guna, sama ada you nak ukur usability ke, nak ukur feasibility ke, nak ukur playability ke, semua instrumen ni atau dan juga nak ukur keboleh percayaan modul, semua instrumen tu perlu ada keboleh percayaan. Faham ke? Semua instrumen ni perlu ada alpha dia. Korang buat alpha dia berapa? Betul, itu okey lah. Itu boleh. So, faham eh? So semua instrumen ni perlu ada kesahan. Semua instrumen tu perlu ada kesahan dan semua instrumen nak ukur apa-apa pun boleh ubah yang you nak ukur ni perlu ada keboleh percayaan. Right?
Jadi maknanya bila you nak cari keboleh percayaan modul, you ada satu instrumen. Instrumen tu nanti you cari alpha dia, because you nak tahu instrumen keboleh percayaan tu ada keboleh percayaan tak. Okay, can you see that? Kalau ada, that one menggambarkan juga keboleh percayaan modul. Because item-item dia you dah develop sebegitu rupa ikut konsep keboleh percayaan modul. Tak tu lah faham tidak tu. Okay, boleh saya Assalamualaikum, selamat petang. Dr. Nurul, Dr. Toh, yang keboleh percayaan instrumen tu rasanya boleh fahamlah. Maksudnya instrumen tu, soalan-soalan item instrumen tu mula-mula kita dapatkan kesahan daripada pakar. Yes. So bila dah dapat kesahan, pakar kata okey-okey komen semua. Yes. So itulah juga kita buat penambahbaikan dan kita buat keboleh percayaan lah. Kita uji. Okay. Rintis ya. Ya, rintis betul doktor. Kemudian untuk buat keboleh percayaan modul tu, katalah kalau buat ABM ke apa-apa ke, maksudnya doktor kita kena buat soalan lain ke? Soalan untuk nak ukur keboleh percayaan modul. Apa item dalam instrumen soal sidik tu yang you nak letak untuk nak ukur keboleh percayaan modul? Jadi tadi yang saya cakap, bila you buat instrumen untuk nak dapatkan keboleh percayaan modul, item dalam instrumen tu mestilah item yang merujuk kepada sama ada objektif modul tu capai tak? Ada item tu. Dan boleh tak aktiviti satu ni, misalnya kalau aktiviti tu nak suruh tulis lukis peta konsep misalnya. So you petikkan aktiviti melukis peta konsep tu kepada beberapa step. Saya boleh mengenal pasti konsep-konsep yang dah dijadikan peta. So budak kata setuju ke tak setuju. Saya boleh menjana ayat, proposition. Bila nak buat peta konsep kan, you ada kena ada proposition kan. Saya boleh menjana proposition tu untuk buat peta konsep dua. Ini semua item kecil di bawah aktiviti satu misalnya. Kalau modul you tu ada banyak aktiviti, biasanya kan ada banyak aktiviti kan. Aktiviti satu tu ialah membuat peta konsep contohnya. So you have to have items that menggambarkan budak boleh ikuti. Jadi contohnya kalau misal kata satu item di bawah aktiviti peta konsep tu, misalnya saya boleh mengenal pasti menyenaraikan konsep-konsep yang tak dijadikan peta. Ini budak tak setuju. Itu merujuk kepada apa yang dikatakan item yang menjadi indikator bahawa aktiviti itu sama ada dia boleh laksanakan atau tidak. Kemudian you kena ada item yang menunjuk kepada sama ada pencapaian objektif itu tercapai, objektif modul. So you adalah beberapa item di bawah pencapaian objektif modul contohnya. So saya memahami something. Dia faham. Dia faham apa yang nak buat tu misalnya, something like that. So you boleh sebenarnya kalau nak tengok ni memang kena pergi tengok buku Sidik Jamaluddin tu. Dia ada contoh item untuk nak mendapatkan keboleh percayaan modul. Jadi of course you kena rintis jugalah. You kena rintis, daripada rintis tu you akan dapat alpha kan. Alpha untuk keboleh percayaan, instrumen keboleh percayaan. Alpha untuk dapatkan keboleh percayaan, instrumen keboleh percayaan modul. Macam tu. Jadi dapat alpha kat situ. And then after that you adalah you punya actual data you. Sekelompok lain pula, menggunakan modul tu, and then dia jawab dia jawab sudah. Dia mencapai objektif itu. Doktor. Ada yang kata, saya tak tahu, yang ini mungkin kita boleh bincang lah. Dia yang kata peringkat rintis tu pun you dah dapat alpha tu, dah kira dapat keboleh percayaan modul lah kiranya. Itu sebab keboleh percayaan modul tu bergantung kepada keboleh percayaan instrumen itu. So dia sekali, dia bersekali. So keboleh percayaan instrumen dia boleh negatif. Contohnya semua pelajar dia tidak setuju. So it's consistent. Jika konsistensi itu mereka rendah, maka mereka tidak capai
masa dia tidak capai objektif, maka kepercayaan modul itu adalah masa dia tidak betul lah kan, macam tu lah. Moderate ataupun lemah tidak capai, lah. Tidak capai. Menunjukkan ada yang kata ikut, tapi ramai juga yang kata tak boleh ikut. Itu maknanya kepercayaan modul tu rendah lah. Betul. Ya, semua kata boleh ikut, konsisten, ramai kata boleh ikut, dan kepercayaan dia tinggi, ya. Ataupun ramai kata tak boleh ikut, kepercayaan dia tinggi juga, tetapi ini negative sense, ya. Ada ke negatif, Dr. Toh? Kita kata ada negatif, saya tak pernah jumpa lah pula kepercayaan. Ya, tak ada negatif, tetapi kita boleh tengok trend dia akan pergi ke sebelah kiri lah. Maksudnya dia pergi ke yang satu ataupun dua lebih banyak lah. Dia macam tu je. Dia tak ada negatif sebenarnya conversion of fun. Tak ada kan? Ha? Dia di zero to one je kan? Ya. But it is how consistent the respondent kata dia boleh capai objektif dan dia boleh follow activity. That is keboleh percayaan module. Mungkin dia perlu setting lah, dia perlu setting. Dia dah capai 0.8 dan ke atas. Ya, dalam buku tu ada. Mungkin Dr. Faham, maksudnya yang keboleh percayaan modul ni, kita buat aktiviti tu kena lagi detail ya, item-itemnya Doktor. Item-item dia ikut aktiviti you. So activity. Dia unik kepada modul. You tak boleh macam copy orang lain punya. Memang khas untuk modul kita lah. Dia banyak kerja sikit kalau you guna keboleh percayaan modul ni. Banyak kerja sikit. Jadi doktor nak cadangan doktor untuk yang FYP ni kan sebenarnya necessary ke macam mana ? Sebab sebelum ni memang amalannya memang buat sampai instrumen saja sebenarnya kalau student saya lah. Memang buat instrumen juga. Tapi apa yang nak ukur yang kena ada instrumen dia, maknanya you kena ada instrumen. Sebelum ni memang buat satu saja keboleh percayaan instrumen, tak buat yang keboleh percayaan modul tu. Keboleh percayaan instrumen tu merujuk kepada juga keboleh percayaan instrumen keboleh percayaan modul, merujuk juga kepada keboleh percayaan instrumen keboleh gunaan. Tapi sebab keboleh gunaan ni you boleh adapt daripada yang dah standardized, jadi tak teruk sangat. Misalnya keboleh gunaan you boleh guna use loan punya tu kan, tahun 2001 tu, so you boleh adapt daripada dia punya item. Jadi tak ni sangatlah, tak teruk sangatlah budak-budak FYP ya. Tapi kalau if you're doing keboleh percayaan modul, you have to generate items that is very much dedicated to your module. Yang orang lain tak boleh tiru sebenarnya. Something like that. So it's totally new instrument. Saya rasa kebanyakan pensyarah macam Dr. Shida ya tadi, rasanya mereka confused kot, sebab selalunya kita bila kita sebut instrumen, sebenarnya yang kita fikirkan adalah soal selidik. Bila mana keboleh percayaan instrumen bermaksud kita nak pastikan soal selidik kita itu boleh digunapakai atau tak, betul tak? Itu adalah keboleh percayaan instrumen. Tetapi untuk keboleh percayaan modul sebenarnya juga menggunakan soal selidik, tetapi perlu kriteria adalah berkaitan dengan modul, kit, ABM, BBM, aplikasi permainan dan PDPR yang dijalankan. Betul tak apa yang saya faham Dr. Nurul? Ya. Tapi dia instrumen jugalah. You kena cari keboleh percayaan dia jugalah. Once you cari keboleh percayaan dia, that is keboleh percayaan modul. Faham. So dia bersekali, kepercayaan instrumen, kepercayaan tu is kepercayaan modul. Doktor, saya nak kata saya, apa yang saya nampak budak kita, dia tidak faham apa itu kepercayaan modul. Dia bila tak faham. Bila kita tanya apa objektif modul, bila kita tanya apa objektif modul dia kata objektif modul saya nak buat kajian ni. Dia patah balik pada objektif kajian dia. Objektif modul ni, apa langkah modul ni, dia tak boleh jelaskan. Itu masalah student kita. Ya. Sebab saya tengok banyak yang dia bila dia define secara operasional tu, dia define kepercayaan modul tu sebagai kepercayaan instrumen.
Memanglah nak dapat kebolehpercayaan modul tu daripada kebolehpercayaan instrumen kebolehpercayaan. Tetapi konsep dia berbeza dengan kebolehpercayaan instrumen per se lah, iaitu how consistent the instrument measure what it is supposed to measure. That's why idea ni sebabnya disidik macam meluding je, sebabnya orang macam pening tu, orang nak tengok rujukan lain tak ada. So kalau you guna yang ID ke apa ke, you boleh skip lah kebolehpercayaan module tu, carilah yang lain, misalnya kebolehgunaan ke. Kalau you ada produk, biasanya kebolehgunaan lah. Tapi kalau macam kata you develop activity, misalnya kata PDPR tu kan, then it is more keboleh laksanaan. How feasible is it to carry out? Kalau macam produk, how usability tu ke, boleh guna tak boleh ni? Tu berbeza sikit lah dia punya konsep tu. Dari segi maksud kebolehgunaan dengan keboleh laksanaan. Keboleh mainan tu dah tentu, boleh main tak game tu. Itu dah memang tentu fokus kepada permainan sahaja. So kalau tak apa-apa nak faham konsep lagi, okay, sama ada you faham-fahamkan dia ataupun you mungkin skip kebolehpercayaan module tu, pergi ke kebolehgunaan rather than kebolehpercayaan. Skip bermaksud doktor tak perlu buat ke tak macam mana? Tak perlu buat kebolehpercayaan, tapi jangan guna modul sidik lah, sebab kat bawah tu dah tulis dah kebolehpercayaan modul wajib dijalankan jika pelajar menggunakan modul sidik. Maksud dia, dia semasa membangunkan dinyatakan dia follow sidik dan Jamaluddin. Kalau dinyatakan dia follow AD menggunakan AD, tak payah buat boleh percaya tu, terus saja buat boleh guna. Okey, faham. Saya akan nampak lah model sidik ni akan digugurkan oleh banyak pensyarah dan memang tak faham. You tahu tak? In fact, UKM tak pakai tau model sidik ni. Saya ada seorang pelajar PhD. Dulu dia master dengan saya, tapi lepas tu dia pergi UKM. So bila dia datang masa buat PhD dia UKM. Saya bangkitkan pasal aku boleh percaya modul, dah kelabar dah, sebab dia tak fikir tu. Lepas tu baru saya dapat tahu UKM tak terima pakai Sidik dan Jamaluddin punya idea. Tapi USI terimalah. Kalau dibuat, diterimalah. Ya, USI terima. Ramailah pelajar yang rujuk buku tu. Very popular buku Sidik dan Jamaluddin tu. Because it's the only one dalam bahasa Melayu yang beri konsep kebolehpercayaan modul pula tu. Jadi ramai pelajar rujuk. Alright. Kalau sampai tu, kalau ya, saya pernah pergi bengkel yang Prof Ramli, Ramli Mustafa, sebab saya, dia pun tak terima kau boleh percaya. Saya ada hadir hari tu bersama doktor, itulah saya kata. Hari tu kan agak panas juga sidik ni, tak terima. Dia tak terima, dia kata, betul ke you nak buat macam tu, dia kata. Dia macam tak percaya pun nak boleh carry out the kebolehpercayaan ni. Pada dia, sebab kebolehgunaan tu sebenarnya you boleh guna persif visibility, maknanya budak tak pakai, dia tengok benda tu saja, and then dia tengoklah apa penulisan tentang perkara tu, and then dia boleh sebenarnya boleh just tik aja dia punya tu kebolehgunaan tu. Okay, terima kasih. So soalan Q&A tamat. Hoi, Tony terus tamat. Okay, so itu saja untuk semester 6 dan untuk maklumat. Untuk maklumat, semester 7 adalah seperti biasa. Semester 7, jika pelajar dah nyatakan dia pakai DDR lah. So itulah terpaksa dia carilah analisis. Kalau dia nak tukar balik, boleh juga. Yang penting dia tukar ke environmental. Okay, selain itu, samalah bagi untuk pelajar semester 7. Okay, pelajar yang telah mendapat data boleh teruskanlah untuk keberkesanan jika dia ada, tetapi semester lepas memang kita tak benarkan juga. So, dia akan lebih ke untuk mengukur persepsi ataupun kebolehgunaan, laksanaan itu. Okay, adalah digalakkan bagi guru pelatih saja. Tetapi jika dia ada data sekolah, tiada masalah. Dia boleh terus pergi ke analisis. Okay, so itu untuk
untuk apa? Untuk semester 7. Okey, bagi mekanisme penyeliaan dan rekod penyeliaan. So saya mohon jasa baik semua semua penyelia. Okey, untuk rekod minta pelajar rekodkanlah, minta pelajar rekodkan dalam e-logbook dia ke, okey, dalam elektronik ke, dalam word file ke. Okey, supaya mereka dapat apa? Tunjukkan bukti semasa mereka hantar tesis nanti ya, sebab kita ada bagi markah tentang apa penyeliaan penyeliaan. Okey, lepas tu kesahan bagi semester 7 sepatutnya mereka dah selesai. Okey, sepatutnya lah. Tapi memang ada pelajar yang masih belum buat. So penyelia mohon paksalah mereka sedikit supaya bergerak. Okey. Itu sahaja boleh untuk semester logbook dengan kesahan dan kepada percayaan. Bagi pembentangan, pembentangan apa yang kita bentangkan semalam, bincangkan semalam, okay, kita harap pelajar boleh bentangkan bahan ataupun hasil mereka pada minggu ke-12. Sebab kalau kita bentang dia lewat, contohnya minggu 14, mereka akan tak sempat untuk membuat pembentangan dan sebagainya. So kita tetapkan pada minggu panggil untuk bentangkan hasil mereka. Dan untuk tahun ni, kita akan buat secara e-conference. Secara e-conference dan secara, kita akan buat dalam minggu yang sama bagi semua jabatan. Dan kita adakan sesi keynote juga untuk maklumat. Okay. So saya teruskan. Okay, format laporan mestilah ikut format yang seperti yang dinyatakan dalam GP FYP inilah. Dan penerbitan, untuk maklumat penerbitan, kita ada satu bahagian itunya itu e-proceeding. Maksud dia pelajar dia ada hantar penerbitan atau tidak hantar penerbitan, mereka mesti hantar e-proceeding tersebut sebab ada markah untuk mereka. Dan selepas itu kita akan buat satu sesi pemilihan ataupun persetujuan pensyarah. Pemilihan atau persetujuan pensyarah. Dan untuk yang semester lepas kita akan cuba buat selesaikan pada minggu pada bulan 4 lah, pada bulan 4. Dan kita akan berbincang dengan PKM nanti ya. Okey, saya teruskan. Maksud dia nak tak nak mereka mesti buat e-proceeding. Okey, untuk isu penerbitan itu kemudian lah. Okey, ini adalah jadual yang jadual PDP lah, jadual PDP yang mereka perlu buat. Okey, minggu 1 hingga 3, okey, kuliah dah memang dah jalankan tetapi kita akan tetapkan penyelia dan pembaca kedua. Okey, 1 hingga 12 kita akan bincang bab 1 hingga bab 3 tentang proposal. Okey, 12 hingga 13 adalah pembentangan. Okey, lepas pembentangan mereka membuat pembetulan dan hantar semula kepada penyelia bagi yang semester 6. Dan semasa cuti mereka mesti wajib untuk membuat penyelidikan, maksudnya menghasilkan produk mereka dan mengumpul data. Okey, ini yang memang saya semasa cuti mak saya memang setiap minggu saya paksa mereka dan minta mereka upload bahan lah. Okey, tapi at least mereka ada progress lah sampai menghasilkan produk walaupun mereka belum kumpul data. Okey, saya teruskan untuk semester 7. Semester 7 bagi jabatan fizik, okey, kita ada sesi banker SPSS untuk tengok data bersama dengan pelajar. Untuk jabatan lain bolehlah ada jara jabatan. So mereka apa yang mereka perlu fokus adalah tentang analisis data, okey, dan penulisan bab 4 dan bab 5. Okey, untuk mulai semester lepas kita dah ada penulisan artikel berdasarkan format yang ditetapkan. Okey, untuk minggu ke-12, okey, kita akan hantar dan bincang artikel e-proceeding, okey, bahan pembentangan kepada penyelia, semakan awal dan membuat penambahbaikan lah. Okey, minggu ke-12 hingga ke-15 juga kita akan buat pembentangan e-conference
Selepas tu seperti biasa mereka perlu buat pembetulan. Okey, lepas buat pembetulan mereka perlu hantar. Okey, hantar dan dapatkan pengakuan pembetulan daripada penyelia. Okey. Lepas tu mereka perlu jugalah email ataupun upload bahan tersebut ke Google Drive bagi koordinator yang uruskanlah. Okey, inilah yang proses-proses dia. Okey, penyelia akan mohon penyelia akan dimohonlah untuk uploadkan masukkan markah di Emacs lah. Okey, tapi dia berdasarkan program-program. Ada program dia diisi oleh koordinator, ada program diisi oleh penyelia. Okey, pembaca kedua perlu bagi markah kepada penyelia utama supaya mereka boleh dapat sedikitlah maklumat maklumat tentang penulisan pelajar. Adakah penulis markah yang dibeli adalah konsisten ataupun tak konsisten? Contohnya, kita nak elakkan penyelia bagi markah terlalu tinggi tetapi pembaca dua di sebaliknya dia bagi markah rendah. So, waktu itulah adalah pembincangan di antara penyelia dan pembaca kedua supaya mereka boleh capai satu persetujuan lah bagi markah yang tiada perbezaan yang besar. Okay. Bagi pelajar yang lewat hantar laporan selepas tarikh itu yang telah ditetapkan, mereka adalah dianggap tidak memenuhi syarat untuk penganugerahan ijazah. Sekian, terima kasih. Saya serahkan kepada pengerusi. Okey, terima kasih Dr. Tu dan juga terima kasih kepada Dr. Nurul atas taklimat dan juga pencerahan kepada kita semua. Juga saya ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan atas balon balas dan juga cadangan yang diberikan. Jadi saya harap kita lebih jelaslah untuk kita membuat penyediaan kepada pelajar masing-masing. Ada lagi sebarang maklum balas tak kepada rakan-rakan fakulti berkaitan dengan FIP? Saya buka sekejap. Dr. Tamizi. Ya, Dr. Nozila, silakan. Mizi akan nak tanya macam masih macam penerbitan masih macam amalan semester lepas tak? Maksudnya contohnya ada persyarah yang dia prefer macam student dia untuk hantar ke artikel jurnal berwasit atau berindex, jadinya artikel pelajar dia tu taklah masuk dekat dalam e-proceeding. Adakah boleh macam semester lepas macam tu? Okey, berkaitan saya jawab kot. Penyelaras saya jawab. Okey. Untuk maklumat e-proceeding, nak tak nak pelajar mesti hantar. Mesti hantar. Tetapi untuk publication, nanti ada satu link lah untuk pensyarah isi. Maksud dia, dia setuju e-proceeding tersebut dimasukkan dalam buku. Okey, dan untuk maklumat, kita bukan pilih semua. Contohnya kalau ada 30 pelajar, mungkin kita akan pilih 10 hingga 15 saja. Contoh je lah. So, dia bukan semua akan terpilih. Okey, boleh terima? So, maksudnya, hantar memang hantar yang untuk penerbitan jika pensyarah tu rasa macam dia nak pelajar dia hantar ke jurnal artikel yang lain ke, so boleh lah kan? Okey, ya, saya faham. Betul. Okey, terima kasih Dr. Okay. Tu. Sama-sama. Dr. Tarmizi. Ya, Dr. Rizwan, silakan. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya bertanya berkait dengan adakah plagiarism checking untuk laporan FYP ini baik di peringkat proposal ataupun di bahagian final report. Silakan penyelaras. Bukan saya ni. Ini serah kepada TDA ataupun fakulti. Fakulti boleh. Assalamualaikum Doktor. Buat masa ni kami sedang dapatkan pasaran Turnitin lagi lah. Turnitin, MPSC akan bagi pada semua pensyarah yang mempunyai student pasca. Semua orang akan dapat. Tetapi untuk FIP kita belum lagi mutamatkan untuk jadikan wajib atau tak lagi lah. Sebab seperti kan dibincangkan Doktor Nurul. Doktor Nurul kan sebab dia bahasa Melayu Doktor Nurul kan. Doktor Nurul bagi respon sikit Doktor. Itu pernah bincang di peringkat jabatan kan tentang
So untuk menghindari dia punya similarity tu macam mana doktor? Turn it in dalam bahasa Melayu mungkin database tak besar. Tak tahu sama ada tak ataupun ataupun tak besar lagi sebab biasanya orang gunakan dia artikelnya dalam bahasa Inggeris. So kalau belajar kita kebanyakan buat dalam bahasa Melayu, kalau dihantar ke turn it in mungkin similarity tu mungkin rendah lah walaupun mungkin dia cedok kat mana-mana kan. Saya tak tahu dari segi fakulti ada ke account untuk cara gunakan ataupun untuk tujuan group gunakan, I don't know. Atau sebelum ni macam mana dia punya ni doktor? Dia punya ada. Sebelum ni tak ada e-proceeding pun. Ni baru buat. Okay. So untuk menghindari dia sama dengan previous project itu maksud saya. Mungkin namanya student kan. Dia senang kadang nak dapat maklumat. Right. Dia copy and paste. Right. Dan kita pun tak semua boleh check kan. Mm-mm. So tak rupanya kalau sama ada. Dia punya apa tu, dia punya project tu. Kalau dua empat tuti yang pandai buat apps tu boleh. So memang inilah ya. Belum doktor ya. Belum. Okey, terima kasih. Saya ada satu soalan nak tanya di peringkat fakulti. Untuk pelajar kita menulis laporan FIP ni, kita memang galakkan tulis dalam bahasa Inggeris ke macam mana? Ataupun memang kalau pelajar nak tulis bahasa Inggeris, kita benarkan walaupun dia punya grammatical memang hancur. Minta maaf lah saya cakap sebab saya dah ada pengalaman tu kan. Walaupun penyelia dah bagi nasihat beberapa kali supaya tulis dalam bahasa Malaysia, pelajar still nak cuba. Kita memang tak ada masalah pelajar nak cuba, tapi adakah pelajar perlu cari proofreader dulu ke ataupun penyelia memang kena correct each and every sentences? Itu banyak bergantung pada penyelia ya Mas Rina. Tapi kalau macam saya memang tak nak jadi proofreader. Tapi kalau setakat e-proceeding 5 muka surat tu memang saya betulkan sebelum hantar. Kalau tidak macam mana? Ya, e-proceeding tak ada masalah sebab pelajar saya dah nasib beberapa kali. Chapter by chapter pun dia still hantar dalam bahasa Inggeris. Saya tak naklah demotivated kan ni. Saya terima lah juga tapi memang it gives me a hard time lah to correct chapter by chapter. Saya kalau pelajar yang guna bahasa Inggeris tu biasanya dia not so bad lah. Jadi kalau dia setakat guna Grammarly yang free tu kan. Atau mungkin memang ada dalam garis panduan memang beri kebebasan kepada pelajar. Ataupun macam mana? Kita tak cakap apa-apa dalam garis panduan maksudnya. Tapi kebanyakan pelajar memang bahasa Melayu. Tak boleh bahasa Inggeris ni satu. Yalah. Kadang-kadang kita tak pernah galak sebab nanti dia cut and paste juga daripada Sebab itu berlaku lah. Sebab itu berlaku. Saya siap. Nanti ada ayat yang cantik sangat tu kan. Dia punya lengkok bahasa amat berbeza-beza. Sekejap chapter 1 capung, chapter 2 R&B sebab dia copy paste saja. Literature review kan. So bila chapter 4 balik perbincangan jadi capung balik. Taulah kebanyakannya tak. Saya minta maaf lah, saya memang tak bersedia lah kalau saya nak ulangi sekali lagi apa ni pengalaman baca line by line nak correctkan. Saya memang strict lah kalau student dengan penyelesaian saya minta buat bahasa Malaysia je lah. Mungkin kalau fakulti benarkan, fakulti sediakanlah proofreader untuk check bahasa Inggeris pelajar. Tak adalah budak master pun, tak ada proofreader pun dekat IPS tu It's up to the student and the supervisor. Tapi kalau saya, kalau pelajar saya punya bahasa Inggeris tak teruk, memang saya tak galakkan langsung lah. Memang saya kata guna bahasa Melayu. Agak tengok bahasa Inggeris dia kan. Tapi yang menulis bahasa Inggeris tu memang yang okey sikit lah. Yang betulkan sikit-sikit dah okey. Dia tak ramai lah. Segelintir sangat Yang lain tu memang guna bahasa Melayu. Tapi dalam kepanduan tak ada sebenarnya. It's open. Tak ada. Dekat dalam garis panduan memang tak ada. Dan baru-baru ni ada buat sedikit, itulah fakulti bahasa dia minta sedikit laporan tentang penulisan tesis dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Dan rata-rata penyelaras dah bagi dan memang macam lebih kurang 90% daripada FYP kita buat bahasa Melayu. Sikit saja yang bahasa Inggeris. Itu memang statistik lah dikira hari tu. Dan dihantar. Jadi saya buat kesimpulan, jadi tak salah lah kalau pelajar tak penyelia tak benarkan kita tuliskan bahasa Inggeris. Jadi tak salah lah ya. Nanti jangan pula kata pelajar komplain penyelia tak benarkan saya tulis dalam bahasa Inggeris. Mas Vena, you cara cakap kena komplis lah itu je. Tak doktor, sebab saya daripada peringkat proposal dia hantar dalam bahasa Inggeris. Saya dah nasihatkan dengan baik dalam email. Saya ada beberapa kali dah berkata last minute FYP minggu terakhir dihantar saya full thesis laporan penuh dalam bahasa Inggeris.
Okay. Saya ada masa satu minggu je nak baca, dia hantar dah last minute. Saya ada satu minggu nak baca sebelum saya kena bagi markah dekat punya laras. Kan? Okay. Boleh? Semua boleh terima? Macam mana? Okay, ada apa-apa lagi Pak Lumalas? Sementara ya, betul. boleh hadir, ya. Boleh isi borang kehadiran di chat tu, ya. Sementara kita tu, alright. Ada lagi tak mana balas? Okey, kalau tak ada, saya nak menjemput kita punya TDAA, Profesor Maida Dr. Faridah Lisa Supian untuk memberikan sepatah dua kata. Silakan Doktor. Okay, terima kasih Dr. Mizi. Jadi kita minta Dr. Toh boleh sharekan slide tak nanti kita yang slide yang tadi dibentangkan. Nanti di fakulti kita akan minta Cik Azizi email kepada semua kitangan tentang perubahan tersebut. Yang boleh kedua, perlu bayar sikit. Ah, perlu bayar. Okay. Tadi dekat chat ada kata share instrumen yang ada. Ada kan dalam buku tu ada kan dah? Instrumen buku tak ada. Oh tak ada. Nanti share lah link tu. Misalnya LUND, misalnya SUMI. Saya ada satu jumpa untuk feasibility ya, dipanggil SAFE. Yang itu kita ada bagi link je. Kita masuk link adalah. Ada kan? Tapi instrumen betul. Dalam buku e-book tu ada link tu ya? Dalam e-book ada link, yes. Okey lah tu. Okey, jadinya kita tengok nampaknya perbincangan tentang peringkat ISMP punya scope kita dah settle kat sini dan sangat membuahkan hasil kerana saya nampak di sini tak semua kita adalah asas pendidikan kan, bidang pendidikan. Jadi diperlukanlah benda diteruskan setiap awal semester. Jadi teruskan kita minta sangat bantuan daripada pencara-pencara pendidikan kita yang banyak buat wacana katanya kan. Nah, mungkin akan salurkan lagi pada kami setiap awal semester, boleh setiap kali awal semester kita akan buat macam ni untuk mengingatkan. Sebenarnya kita lupa-lupa juga ni, start semester teringat balik kan. Okay, itu sahaja daripada fakulti. Terima kasih Dr. Mizi, Dr. Nurul, Dr. Toh dan semua yang hadir pada petang ini. Okey, dengan itu berakhirlah taklimat bagi FYP kita. Terima kasih semua. Assalamualaikum.